Hello, Assalamualaikum guys, apa khabar? Dan ini merupakan tips yang sangat penting guys. Kalau you betul-betul nak make it dalam industri dan betul-betul make money, satu perkara yang you kena pegang, iaitu you kena jelas dari segi ialah application dia. So application yang pertama apa saya masukkan ialah, satu ialah you kena ada macam point utama saya ialah saya tu mengenai pillars, three pillars. Apakah three pillars yang you kena pegang supaya betul-betul boleh you make money dalam industri financial market ni? Okay, yang pertama, antara perkara yang sangat penting yang pertama ialah you kena understand, iaitu macam mana sebenarnya untuk kita thrive. Nombor satu ialah you mesti ada konsep dipanggil ialah imbangan kekuatan bull dengan bear. Itu yang pertama ialah you kena ada itu imbangan bull dengan bear. Dan dalam konteks imbangan bull dengan bear ni, apa yang saya maksudkan ialah you kena ada macam some sort of satu analisis, iaitu top down, down top, dan juga fokus kepada iaitu pengurusan dari segi macam, iaitu lihat okay, time frame mana nak guna kan, multi time frame ke ataupun time frame yang you dah buat back test risk reward ratio. So benda ni akan totally akan jadi game changer untuk you long term guys. So jadi nombor satu ialah perkara utama ialah you mesti ada satu kebolehan untuk buat, iaitu melihat kekuatan bull dengan bear. Okay, so maksudnya you boleh tengok okay, you nak intraday macam mana, you nak take. Obviously kalau kita dalam apa yang kita buat sekarang, iaitu you kena jelas itu dari segi kemahiran kita, iaitu kita nak make money setiap hari guys. Itu yang yang most important part. Okay, yang seterusnya, apa benda yang penting untuk you sebenarnya? So yang penting untuk kita lihat juga ialah dari segi yang kedua, iaitu kita kena disiplin dari segi execution untuk kita punya trade. Dia panggil one good trade. One good trade maksudnya kita tak fokus pada profit loss, kita just fokus pada ialah kita punya good trade tu. Itu yang semata-mata kita fokus. Alright. Dan one good trade juga bermaksud ialah kita tak tengok dia akan jadi positif ke, jadi negatif ke. Yang penting ialah kita make money dari segi jangka masa yang kita buat. So yang penting, sangat-sangat penting untuk kita pergi execution seperti saya kongsikan tadi. Alright. So jadi sangat, you kena lihat macam contoh you dah ada trading plan, you execute tak trading plan, tak kisahlah dia loss ke profit ke. Itu antara yang most important yang you kena ambil lah. Dan seterusnya, iaitu antara benda yang betul-betul boleh juga bantu you untuk jangka masa panjang, iaitu you kena lihat dari segi yang ketiga, pengurusan emosi. Itu yang most important part. Okay, pengurusan emosi. So pengurusan emosi tu maksudnya ialah macam mana sebenarnya untuk kita profit kan, kita jangan terlalu excited ataupun high ataupun over confident, sebab benda ni dia totally takkan bantu you untuk jangka masa panjang guys. Jadi bila kita profit, kita ada tendensi untuk kita overtrade. Kita ada tendensi untuk kita overtrade, kita ada tendensi untuk kita sebenarnya overconfident. Dan masalah overtrade dengan overconfident ni, dia always kill guys. Okay, dia always kill, overtrade dan juga overconfident. Dan pada masa sama juga bila loss, loss pun kena jaga juga. Sebab loss, jadi kadang-kadang loss ni nak accept, kita nak accept loss ni satu benda yang susah guys. Okay, ramai orang tak boleh accept loss, pasalnya ialah loss tu macam satu benda yang hurt so much. Dan saya tak nafikan fear of losing adalah fear nombor satu. So ini merisikokan kita untuk jangka masa panjang. So apa yang saya nak bagi tahu pada loss ni, biasanya kita akan revenge guna lot besar dan sebagainya. So kalau kita profit, kita jangan high, dan kalau kita loss jangan depress sangat, jangan terlalu tertekan. Sebab ini biasa ramai orang tertekan sebab loss dan akhirnya cuba revenge, dan revenge memang totally akan kill you lah guys. Itu antara benda yang saya nak you faham. Okay, saya ulang balik tiga pilihan kita. Satu ialah you kena tahu macam mana nak buat analisis kekuatan trend antara uptrend dengan downtrend berdasarkan semua time frame guys, sangat penting. Lepas tu cari you punya trading zone ataupun trading time frame yang sesuai. Kemudian yang seterusnya, iaitu you kena fokuskan execution pada one good trade you, disiplin dalam one good trade you. Dan yang ketiga, iaitu yang most important part ialah pengawalan emosi. Kalau profit jangan terlalu gelabah sangat, gembira sangat, bertenang macam tak ada perasaan. Dan kalau you loss juga ialah you jangan tertekan sangat juga, tak ada perasaan. Tak kira you kaya ke, you miskin. Kadang-kadang ramai orang ada perubahan bila macam dah ada duit, perangai lain. Tak ada duit, oh rajin. Ada duit, malas balik. So itu juga happen pada saya. Dan hopefully benda ni juga akan bagi jawapan macam mana untuk you make money untuk jangka masa panjang. Alright guys, so jumpa lagi. Obviously bising sikit kat sini. Inilah Disneyland di Hong Kong. You boleh tengok kat belakang tu, tu dia punya dia punya kira palace ataupun landmark di Disneyland tu ada kan. Biasa tengoklah cerita-cerita. Saya ni dah 40 tahun lebih buat datang di Disneyland. Mungkin kena bawa anak-anak datang kat sini kan, bawa kita lagi ni.
Alright, ni kebetulan saya dekat Hong Kong je. Jadi kita catch up mana boleh. Alright, jumpa lagi.